Saya hadir hari ini nak melihat perkembangan dari segi sekatan jalan raya yang ada di Selangor ni. Terutamanya kawasan-kawasan di sekitar Shah Alam kerana banyak daripada sektor ekonomi ada di sini. Saya bertanyakan dengan ketua kumpulan anggota yang ada di sini tadi. Mereka mengatakan bahawa hari ini sudah ada peratusan yang agak tinggi penurunannya sehingga mencecah mungkin hanya tinggal 20% saja lagi mobility atau pergerakan kereta-kereta dan lori melalui kawasan ini. Ini menunjukkan bahawa sudah ada kesedaran daripada rakyat di seluruh kawasan ini. Alhamdulillah, kita berdoa supaya ramai daripada kalangan mereka yang tahu bahawa SOP ini kita perketatkan daripada masa ke semasa selepas pengumuman yang dibuat oleh kerajaan. Yang jadi masalahnya bila ada beberapa selebriti atau orang-orang yang terkenal yang mengeluarkan cakap-cakap yang bukan-bukan. Mengatakan kalau hari ini MCO, macam mana ada traffic jam. Cuba kita lihat di sana, kalau kita ambil gambar daripada sini memang betul nampak macam jam. Tapi ini adalah kerana nak memastikan bahawa mereka yang mengguna jalan raya ini semua mengikut kaedah yang telah pun diluluskan. Hari ini saya tanya dengan pegawai kita yang ada di sini, belum ada seorang pun yang melanggar SOP yang ada. Walaupun ada kekecohan sedikit tentang kelulusan untuk mereka bergerak, kerana malam tadi sedikit masalah yang timbul, tetapi ianya tidaklah memberikan sesuatu yang amat menyulitkan kerana polis memahami perkara ini dan kita mengambil maklum tentang kesalahan ini dan mereka beritahu bahawa mereka akan dapat surat yang baru, ini surat yang lama. Jadi hari yang pertama, hari yang kedua mungkin kita akan ada kelanggaran asalkan mereka yang menggunakan jalan raya ini memaklumkan kepada kita akan kesulitan mereka untuk mendapatkan permit pada malam tadi. Tapi insyaAllah saya rasa perkara ini akan berjalan dengan baik dan polis telah pun kita memaklumkan kepada mereka satu dua atau hari yang ketiga kita boleh tengok dan kita tanyakan apa kesulitan yang mereka hadapi semasa nak mendapat permit tersebut. Itulah yang kita lakukan. Alhamdulillah, seperti yang saya kata, kita boleh nampak bahawa pergerakan sudah amat menurun sekali. Tadi saya mengikut jalan Federal Highway, kita tengok daripada jumlah kereta yang ada di jalan raya pun dah menurun, kurang sangat. Ini membuktikan bahawa ramai daripada rakyat sebenarnya dapat memahami akan tujuan dan matlamat kita untuk mengurangkan pergerakan dalam negara kita. Dato' Sri, boleh tolong jelaskan sedikit tentang dua lokasi lain, Tol Subang dengan di Federal Highway. Boleh jelaskan apa yang akan dilakukan di sana? Saya ingin maklumkan, di Federal Highway pagi tadi pukul 7 sehingga 9 pagi memang ada agak jam sedikit di situ kerana kita nak memastikan yang orang yang menggunakan Federal Highway tersebut adalah mereka yang benar-benar terpaksa menggunakan Federal Highway. Jadi di situ kita perketatkan. Ada satu kumpulan yang beranggapan bahawa mengapa kita patut berikan sesuatu yang tegas. Saya nak maklumkan ketegasan kita lakukan ini adalah kerana nak membuktikan bahawa kita lakukan MCO ini adalah sesuatu yang serius. Kita tak mahu ambil mudah tentang apa yang kita sedang berperang hari ini. Peperangan kita adalah dengan musuh yang kita tak tahu. Maka sebab itu kita terpaksa sama-samalah
bantu-membantu, you kena faham bahawa kedudukan anggota keselamatan kita, they are the real frontliners. Dia tak tahu pun dengan periksa menghadapi semua ini, dia juga boleh menerima wabak ini tanpa disedari. Maka sebab itu, bila kita serius, kerana kita bukan hanya anggota, tapi mereka tahu mereka mahu membantu seluruh rakyat yang ada negara, dalam negara kita. Jadi saya minta kerjasama diberikan kepada anggota keselamatan kita. Secara keseluruhannya, Datuk Seri, di seluruh negara mungkin perkembangan terkini? Daripada report yang saya dapat daripada pengarah trafik Bukit Aman tadi, petang tadi, dia katakan bahawa nampak pergerakan di jalan raya agak berkurangan. Ada yang sampai 90%, tapi keseluruhannya dia kata average 70-80% kurang daripada yang selalu. Alhamdulillah, ini adalah laporan yang baik. Kita minta ianya agak boleh berterusan supaya dapat membantu untuk kita membengkok dan akhirnya melatarkan COVID-19 dalam negara kita.